Apa khabar semua? Dalam video ni, murid-murid akan tengok pula tentang beberapa soalan yang agak mencabar yang mana kalau kita tak betul-betul mahir menggunakan hukum log ni, memang tak boleh settle soalan-soalan ni. Jadi, jom cikgu tunjukkan pada murid-murid semua. Baik, jadi diberi 9 kuasa X tolak 7 sama dengan 4 kuasa X tambah 3. Soalan yang macam ni murid-murid yang melibatkan indeks yang mana ada X sebagai kuasa tu ada operasi pula dekat indeks sebenarnya memang sangat mencabar nak selesaikan kalau kita tak tahu macam mana nak guna hukum log. Even guna kalkulator pun susah nak settle benda ni. Jadi nak kena tahu juga hukum log baru boleh selesaikan. Okey, jom kita tengok macam mana nak buat soalan ni. Jadi first kali apa yang cikgu nak buat adalah cikgu akan tambahkan log di depan 9 dan di depan 4 tu. Dan of course cikgu akan guna log asal dah 10. Jadi log 10 9 kuasa x tolak 7 sama dengan log 10 4 kuasa x tambah 3. Baik, jadi murid-murid tahu kuasa ni boleh ke depan. Okey, jadi x tolak 7 log 9 log asas 10 ni kalau kita tulis log tanpa tulis apa-apa pun murid-murid kena faham yang kalau kita tulis macam tu ini bermakna log ini adalah asas 10 jadi kita tak payah tulis 10 yang kecil tu sama dengan x tambah 3 log 4 ok kemudian cikgu nak kembangkan x log 9 tolak 7 log 9 sama dengan x log 4 tambah 3 log 4. And then cikgu nak kumpulkan mana yang ada X tu nak kumpul ke belah kiri. Jadi kita akan dapat X log 9 tolak X log 4 sama dengan 3 log 4 tambah 7 log 9. Dan cikgu nak faktorkan X ni keluar. X darab log 9 tolak log 4 sama dengan 3 log 4 tambah 7 log 9. Okey, kemudian bolehlah kita cari X. X sama dengan 3 log 4 tambah 7 log 9 bahagi log 9 tolak log 4. Masa ni barulah cikgu akan guna kalkulator. Baik, jadi 3 log 4 tambah 7 log 9. Sama dengan 8.4859 bahagi log 9 tolak log 4. 0.3522 sama dengan 8.4859 bahagi answer. 24.095. Okey, inilah jawapan X cikgu. Tapi disebabkan jawapan dia dalam bentuk perpuluhan yang cikgu rasa agak pelik juga, maka cikgu akan semak benda ni dengan persamaan yang asal. Okey, jadi kalau kita nak semak, kita akan ambil 9 kuasa 24.095 7. 17.095 sama tak dengan 4 kuasa X tambah 3 X kita 24.095 tambah 3. Okey, dia akan jadi 27.095. Okey, 4 kuasa answer dapat apa? 2.05 kali 10 kuasa 16. Okey, 9 kuasa 17.095 dapat apa? Sama juga 2.05 kali 10 kuasa 16. Jadi confirm X kita ni adalah X yang betul walaupun rupa dia pelik sikit. Okey, jadi murid-murid kena pastikan murid-murid selesa menambahkan log dekat depan ni. Ha, jangan risau. Kita tambah saja log 10 dekat depan tu. Sebenarnya kalau nak guna log jati pun boleh. Nak guna log E pun boleh. Jadi lon kan. Tapi dekat sini cikgu guna log 10. Kalau nak guna lon pun tak ada masalah. Okey, cikgu nak tunjukkan satu contoh menggunakan lon iaitu ln 3x tambah 7 sama dengan 4. Okey, macam mana murid-murid nak selesaikan masalah ni? Ln ni sebenarnya murid-murid tahu kan dia adalah log E. Jadi sebenarnya kalau kita nak selesaikan benda ni, kalau kita convert dia kepada bentuk indeks, log ni akan jadi asas indeks jadi E kuasa 4 sama lah dengan 3x tambah 7. E kuasa 4 ni, E ni ada nilai tau. E ni kita boleh cari dekat kalkulator kita, murid-murid tekan shift ln. Kemudian dia keluar E kuasa 1 2.718 Jadi kalau E kuasa 4 Dia akan jadi 54.598 Sama dengan 3X tambah 7 3X akan jadi 54.598 tolak 7 Maka dia akan jadi 47.598 Maka X adalah 47.598 bahagi 3. 15.866 Jadi itulah murid-murid punya X Kalau nak semak pun boleh Tak ada masalah Ok seterusnya melibatkan loan juga Cikgu nak murid-murid buat sama-sama dengan cikgu Iaitu 9E Kuasa 5X sama dengan 3 72. Okey, macam mana kita nak selesaikan masalah ni? Dan of course, cara paling mudah adalah kita tambahkan log dekat depan. Macam juga soalan yang mula-mula kita buat tadi. Tapi nak letak log apa? Sebab murid-murid nampak ada E dekat situ kan? Maka kita letaklah log E. Jadi log E ni, nama pendek dia adalah lon. Jadi cikgu nak letak lon dekat depan kedua-dua sebutan ni. Lon 9E kuasa 5X sama dengan lon 72. Sekali lagi, murid-murid kena ingat lon adalah log E. Okey? Jadi, sekarang ni, lon 9E ni cikgu boleh pisahkan dia. Jadi, lon 9 tambah lon E kuasa 5X sama dengan lon 72. Okey? Jadi, lon yang cikgu tahu nilai dia cikgu nak bawa ke sana. Dan 5X ni cikgu nak bawa ke depan. Jadi, 5X lon E sama dengan ln 72 tolak ln 9. Maka, dekat sini, ln E ni effectively adalah log E, E kan? Ha, kalau murid-murid masih ingat, log benda yang sama, dia akan jadi 1. Okey? Jadi, sekarang ni, term ni sebenarnya adalah 1. Maka, 5X sama dengan, okey, ln 72 tolak ln 9. 2.079 dan X akan jadi bahagi 5 sama dengan 0.416. Okey, dan soalan SPM sebenarnya dia boleh juga bagi soalan yang menggunakan ayat untuk menguji kefahaman murid-murid tentang topik log ni. Ha, jadi kalau dapat soalan ayat ni, kebiasaannya ayat tu agak panjang dan murid-murid kena baca betul-betul untuk pastikan maklumat-maklumat yang diberi dalam soalan tu tak terlepas pandang. Okey, sebentar. Cikgu tuliskan soalan tu untuk murid-murid. Baik, jadi soalan ni kata sebuah bahan radioaktif mengalami pereputan mengikut persamaan M sama dengan 500 kali 0.5 kuasa T. Di mana M adalah jisim bahan radioaktif dalam gram selepas T minit. Hitung, jisim bahan selepas 20 minit dan B masa dalam minit yang diperlukan supaya jisim bahan menjadi 200 gram. Okey, jadi sebelum kita proceed, cikgu perasan dekat sini sebenarnya adalah 0.85. Kalau kita guna 0.5, nanti dia kecil sangat di sim dia. So, 0.85. Baik, jadi bahan radioaktif ni sebenarnya dia akan makin lama kan? Dia akan makin sikit dia punya bahan tu. Dia akan macam menghilang lah. Okey, jadi kalau mula-mula perasan, kalau kita letakkan T sama dengan kosong, maksudnya dia punya jisim awal dia, bila T sama dengan kosong, maka 0.85 kuasa kosong dapat 1 kan. Maka jisim awal dia sebenarnya adalah 500 gram. Okey, jadi selepas 20 minit, nanti dia punya jisim ni akan berkurang menjadi beberapa gram sahaja. Jadi, kalau murid-murid dapat nampak benda ni, maka murid-murid tahulah. Kalau kata nanti bila kira A tu, tiba-tiba dapat 700 gram, 800 gram, maka jawapan tu mungkin tak betul. Jawapan sepatutnya mesti di bawah 500 gram. Okay, jadi jisim ni adalah M dan masa ni adalah T. Murid-murid kena berhati-hati sebab kadang-kadang T ni, kalau biasalah cikgu buat engineering punya problem, T ni biasanya dalam saat tapi dalam soalan ni dia dah cakap siap-siap T tu adalah dalam minit maka kita terus boleh masukkan saja 20 tu ke dalam persamaan. Okey, jadi nak selesaikan A ni M adalah sama dengan 500 darab 0.85 T kita adalah 20. Maka kita akan dapat 0.85 kuasa 20 darab 500. 19.3798 gram. Okey, jangan lupa unit gram. Okey, dan seterusnya nak selesaikan soalan B tu, dia nak masa kan? Maksudnya dia cari T dalam minit yang diperlukan supaya jisim bahan menjadi 200 gram. Jadi inilah kita punya M. Baik, kalau cikgu tulis balik equation dekat sini, M sama dengan 500 darab 0.85 T. Mula-mula ingat kita nak cari T ni dan M kita sekarang adalah 200. Okey, jadi cikgu tulis dekat sini persamaan baru 200 sama dengan 500 darab 0.85 kuasa T. Jadi kalau macam ni cikgu rasa murid-murid dah boleh agak. Kita mesti kena tambahkan log dekat depan sebutan ni baru boleh settlekan T. Betul tak? Tapi sebelum tu cikgu boleh potong dulu 500 dengan 200 ni tinggal 2 dengan 5 sahaja. Maka kalau cikgu letak log dekat depan, log. So, log ni maksudnya log asas 10, 2 sama dengan log 5 darab 0.85t. Jadi maknanya dekat sini kita akan dapat log 5 tambah log 0.85 kuasa t. T ni cikgu nak bawa ke depan dan 5 ni cikgu nak bawa ke sini. Maka kita akan dapat log 2 per 5. Betul tak? Biasanya log 2 tolak log 5. Jadi log 2 per 5 lah guna hukum bahagi. Sama dengan T log 0.85. Okey. Jadi T cikgu adalah log 2 per 5 bahagi log 0.85. Okey. 2 per 5 tu adalah 0.4. Maka cikgu akan buat log 0.4 bahagi log 0.85 5.638 dan murid-murid kena ingat ini adalah dalam unit minit. Okey, jadi bila kita dah dapat ni, cuba kita tengok balik secara fizikalnya logik ke tidak jawapan kita. Jadi, cara nak check ni adalah kita tengok balik jisim awal dia 500 gram kan? Macam mana dapat 500 gram tu? kita letakkan kosong dekat T tu. Maksudnya, masa kosong. Dan, mula-mula kena faham yang jisim bahan radioaktif ni, dia akan sentiasa berkurang. Maknanya, lagi panjang masa dia, lagi sikitlah lah jisim dia. Jadi, selepas yang kita kira tadi, selepas 5.638 minit tu, jisim dia adalah 200. Okay? Dan selepas 20 minit, kita kira tadi jisim dia adalah 19. Jadi cikgu rasa logik lah kan Sebab 5 minit jisim dia masih ada 200 Selepas 20 minit jisim dia tinggal 19 Jadi bagi cikgu ini jawapan yang logik Sebab jisim dia sentiasa menurun bila masa menaik Baik jadi sekali lagi cikgu nak ingatkan Kalau murid-murid nak download nota-nota ni Link untuk download ada dekat bawah. Masukkan email, nanti cikgu hantar nota ni dalam bentuk PDF. In case murid-murid nak buat rujukan. Okey, jadi kalau kata murid-murid belum betul-betul cukup mahir dalam topik indeks, set dan juga logaritma ni, cikgu jemput murid-murid untuk ulang tonton video-video ni sebanyak mungkin sampailah murid-murid betul-betul faham. Sebab dalam video seterusnya, kita akan masuk bab yang baru iaitu bab kelima. Bab kelima ni akan menceritakan tentang janjang. Ada dua jenis janjang iaitu janjang aritmetik dan janjang geometri. Jadi tanpa membuang masa, jom kita tengok next video pula.